Để đây này cho mày. Bỏ to. Đây này. Ê bỏ to. Ê bỏ to. Ê bỏ to. Bây giờ chụp luôn đi đi. Ok. So. Ê. Bỏ bỏ bỏ. Bỏ đi đây. Ok. Jadi gini masuk. Ya. Jadi ini aja masuk. Ya, kamu ini agak dah nyari ayah. Ha. Bukan agak ayah sekali. Okey, tak apa. Acah kan boleh? Takut ayah? Takut dia tadi. Takut terkejut. Ayah nak ayah terkejut tadi. Jadi, sini. Yeah. Ya, abang tahu ke pilot tu dah lama tak wujud? Dan tu kenapa kalau anda dia jadi hantu ya? Dan kenapa kan malam dia jadi hantu? Ambil apa dah? Okey. Dah simpan. Oh. Yes! Yes! Ada rumah, ada rumah. Oh, payment dia dah ambil apa dah? Dah. Eh. Itu je, ayah. Tengok, tengok. Travel it. Ya, beli itu je. Beda. Ya, beli itu je. Beda. So, cucuk. Ya, beli lagi. Ya, tempat dia. Ya, beli. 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 Ya